Berita menarik kita yang pertama adalah tentang Superman Legacy, Supergirl casting. James Gunn telah mengesahkan bahawa pelakon Millie Alcock merupakan pilihan pertamanya untuk menjayakan watak Kara Zor-El aka Supergirl di dalam DCU Chapter 1 sejak James Gunn melayan musim pertama House of the Dragon 2 tahun lepas. Kita record, dia kata, I was watching House of the Dragon and thought she might have the edge, grace and authenticity we needed. Dan seterusnya, director Matthew Vaughn pula yang telah mengarah filem Argyle, Kingsman dan Kick-Ass berkongsi minatnya untuk mengarah filem Supergirl Woman of Tomorrow ketika diwawancara oleh laman Bro Bible tempoh hari. Jadi untuk segmen ni aku ada 2 soalan, tapi pasal Duan tak ada jadi boleh kena jawab dua-dua. Soalan pertama adalah apakah pendapat anda tentang Millie Alcock berjaya mengalahkan pelakon-pelakon yang lebih berwibawa ya, seperti Emilia Jones yang melakonkan I think dalam filem indie Coda daripada Apple TV Plus dan juga siri Lock and Key, serta Mac Donnelly yang berlakon dalam siri Winchester dan kini menyuarakan suara Supergirl dalam filem animasi DC Tomorrowverse. So silakan. Okay, so pasal this casting decision dah bukan rumours kan, sebab last time kita bedah was casting rumours between the three. So kalau kau ingat komen aku, kalau pilihan aku cakap yang Amy Jones tu memang bagi aku tak tahu apa pun pasal dia, and aku tak rasa dia ada pun the look of Supergirl tu. And aku pun ada mention out of the three yang paling nampak sebiji macam Supergirl tu was McDonnelly tu, and Waalaikumsalam McDonnelly tu, and in fact tu macam Nick cakap, she were already voicing the character kan. So kau fikir memang yang tu lah, memang slam dunk lah. Tapi aku pun ada cakap juga last yang kita bedah pasal ni is that pasal Millie Alcock walaupun dia tak ada lah nampak macam the Supergirl we know, tapi as I've mentioned before, korang kena ingat this is not your CW, your typical comic girl next door punya Supergirl tau. So this is a Woman of Tomorrow punya storyline. You could say dalam banyak-banyak iteration Supergirl, this is the most wildly different yang kita pernah dapat. Okay, so and aku pernah mention juga bukan kadang in this type of movie, sebab James Gunn dah kata dia nak adapt Woman of Tomorrow, dia tak cukup kalau orang tu just two dimensional, muka sama, that's it. Sebab the character is very nuanced, macam aku sebut last time. It's very nuanced pasal yalah dia very nihilistic, she's depressed, dia ada anxiety, she pergi to a different solar system so that kita punya matahari tu takkan overpower dia, so dia boleh get drunk now. So dia boleh rasa mabuk tu macam mana, pergi to the other solar system just to do that. So this is not your faham tak bila cakap Woman of Tomorrow ni is not the Supergirl that you know. Okay, so untuk because it's a very character driven story, walaupun the setting ni is very cosmic and crazy ala Guardians of the Galaxy, but it's a very character driven story. It's very nuanced. So kalau pasal acting chop tu, sebab tu aku cakap aku punya pilihan tu is memang Emilia Alcock. Aku rasa James Gunn saw the same thing. Sebab kalau kau tengok benda yang James Gunn puji pasal Millie ni, dia kata tu lah nampak macam dia ada that grace kan, dia ada that edge, authenticity. So these are the things yang Millie brings to the role. So aku pernah bagi contoh lah macam yang the last time kita cakap pasal ni, pasal Oppenheimer kan. Kalau kau tengok Cillian Murphy doesn't look anything like the real Oppenheimer. Langsung tak sama. Tapi because he's a phenomenal actor, and Oppenheimer tu is bukan pasal bang bang boom, bukan cerita meletup. It's a character driven story. So that's why they took Cillian Murphy yang tak nampak macam Oppenheimer, tapi dia embody the qualities that makes Oppenheimer, and dia jadi Oppenheimer. So
So a good actor, dia bukan lahir-lahir dah nampak like that role. They merge into the role by dia punya sheer acting prowess. So kau tengok macam mimik muka, cara dia lontarkan dialog dia, cara dia look into space, mata dia macam nak berkaca sikit. Dia tak payah cakap pun, aku bersalah lah sampai wibu-wibu orang Jepun ni aku bunuh. Dia tak cakap apa sangat pun. Dia kata, I feel I might have blood on my hands. Macam, kan kau ni betul ke rasa bersalah ke? Kau ni just some awkward guy ke? What's going on? Tapi kau, you know what he's feeling, but very little dia buat. And dia nampak macam Oppenheimer because of these small things. So again, back to Millie. Yeah, aku rasa she is the best decision for Supergirl, because this not the Supergirl that you know. This not the animated Supergirl kau pernah tengok. Not this other comic and video game Supergirl yang kau pernah tengok. This is Woman of Tomorrow. It needs someone who can really act. And kau nampak lah Millie Alcock dalam Game of Thrones pun dia boleh nampak lah. Dia ada that, macam mana, that bad girl energy, tapi aku still kena jaga aku punya peradaban, but like, you know, screw all this thing. So itu Woman of Tomorrow kat situ. And aku rasa once they start pakai the suit, once they start acting out the character, orang yang rasa dia at face value tak nampak je Supergirl will change your mind. So good decision bagi aku. Alright, so soalan seterusnya aku rasa berkaitan dengan quote oleh Matthew Vaughn yang kalau kau nampak ni, dia kata never say never. I'm a big fan of James Gunn and Peter Safran, so yeah, I would definitely consider it. Jadi soalan aku yang seterusnya adalah, selepas kegagalan filem Argyle di pasaran box office sedunia hujung minggu lepas, di mana opening box office weekend ni hanyalah 35 juta USD, manakala bajetnya dekat 200 juta. So adakah Matthew Vaughn pilihan yang terbaik untuk DC Studios sekiranya dia nak direct Supergirl Woman of Tomorrow ni? Apa pendapat kau? Silakan. Okay, before that, just nak letak benda into perspektif kan. Kalau kau tengok filem Argyle dia globe trotting punya movie, dia pergi Europe, dia pergi sana, dia travel sana sini, banyak gila action set pieces, banyak gila high profile actor yang berlakon dalam big roles, dalam cameo roles, respected actors throughout the movie apa semua kan. Lepas tu some cool effects, some really great fight scenes, very visual fight scenes, typical lah Matt Vaughn style apa semua kan. And budget movie ni still kurang daripada She-Hulk. So sajalah nak put into context kan, betapa pelik series She-Hulk ni untuk aku. Aku still cannot brain. Okay, back to Matthew Vaughn. It's no secret yang aku sangat suka dia as a visual director. And aku rasa dalam kita bedah berapa kali lah, kita pun pernah duk speculate, kan best kalau you know Marvel project ni, maybe dia one movie dia yang ambil ke kan, macam kau ada that church scene in some Marvel punya fight scenes betul-betul choreograph kan, boleh cabar level-level Captain America Winter Soldier punya koreografi kan. So tapi upon watching Argyle, aku pun baru je tengok kebetulan and last weekend, and aku boleh kata kalau dia nak direct the Woman of Tomorrow, then we need Kingsman Matthew Vaughn. Bukan Argyle Matthew Vaughn. Sebab macam mana, okay, don't get me wrong, it's not like I hated the movie, and aku tahu kalau kau tengok dekat Rotten Tomatoes, memang the critics memang eviscerating the movie. Dia memang basically benci the movie tau. So aku tak ada lah sampai tahap tu. But it's a really weird movie tau. Dia premise dia best. Half the movie pun memang best, tapi half the movie pun macam perlu ke apa tengah ada benda-benda ni, kenapa macam overindulgent kan, apa yang tengah berlaku ni kan. So sorry kalau ada ramai yang takkan bersetuju dengan next statement aku ni, tapi aku nak cakap macam ni, kau tengok
Matthew Vaughn bila dia buat dia punya own thing, Argyle, dia nampak ada dia punya visual identity tu still ada sana, and the action, the things yang kau suka tu. Tapi dia macam tak ada structure, tak ada control, and I dare say it's a quite poor writing for the movie, sebab dia character development, plot semua memang berterabur, and aku rasa macam sepanjang tengok movie tu macam tengok 3 movie berbeza based on the 3 sentence, saya jadi macam tengah tengok 3 different movies, macam not in a good way. So the statement yang bahaya sikit aku nak cakap and considering movie dia yang best, Kingsman, is a comic book adaptation. Aku takut this guy's like, it looks to be another Snyder. Dia bila ada structure, you know, there's a guiding post, dia okay. Then dia punya visual prowess akan take control, and the charisma of the actors yang dipilih tu akan carry the movie lah. Tapi bila tengok Agai ni aku risau macam, alamak, he looks like macam he can't handle an original production. Tapi of course it's just baru satu movie lah yang aku tengok dari dia yang completely original kan. Tapi dia sangat overindulgent. Betul, he needs someone to macam a good writer to maybe hold his hand, cakap Abang Matt, okay dah movie ni, okay dah ni, you tak, you know, macam takat ni dah okay, serius, you tak payah tambah twist bodoh ni, you tak payah, you know, tambah this extra 30 minutes yang tak perlu ni. No one thinks this scene is cool, it's quite cringe. So keep it tight. Aku rasa dia either kena ada a competent writer untuk hold his hand, and tu lah, tapi macam cakap lah, so kalau nak dia take the reins for the Woman of Tomorrow punya job, on the good part, this is a comic book adaptation. So maybe we'll get a Kingsman punya quality balik lah, maybe. But at the same time, yes, he needs a good writer, sebab bila tengok, so dulu aku honestly cakap, I felt that Matthew Vaughn could do nothing wrong. Argyle reminded me that he's human. So tak boleh approach this job dengan overconfident kalau dia dapat the job. He needs a good writer to hold his hand. Okay, because lagi satu, macam aku mention juga tadi, aku cakap pasal the character Supergirl, and kenapa rasa Millie Alcock was a good choice untuk play the character saat dia very nuanced kan. This is another thing yang aku worried about, sebab Matthew Vaughn pun dia buat cerita yang karakter just cookie cutter je, just two dimensional. Not to say that's a bad thing, sebab the type of movies yang dia buat is just pure action and kick ass. Dia macam, you know, just karakter, belasah karakter, it's all good, it's all fun kan, tak ada hal. Tapi bila dia cuba nak buat some karakter punya evolution sikit lah, movie dia jadi macam Argyle ni. So aku risau sikit. Again, just hopefully dia ada strong writer to follow suit, because Woman of Tomorrow is not the kind of comic or movie yang kau boleh buat action and best kan. So tak. So kalau dia ambil the Argyle approach, it will not work out. But having said that, kalau ikut aku lah, actually aku agak terkejut. I will be surprised kalau James Gunn delegate this project to someone else, sebab the comic screams James Gunn. So I would rather James Gunn take over the project. Sebab kenapa aku cakap macam tu? Okay, Woman of Tomorrow, the comics, what are the themes of Woman of Tomorrow? So first kali, you have a main character yang depressed. You have a main character yang at one point pun macam suicidal. Lepas tu dia pun very nihilistic, and then dia penuh dengan self-doubt pasal apa purpose aku ni? Aku patut protect Superman, dia dah selamat sampai ke bumi, tak ada hal. And then tiba-tiba macam aku yang patut jaga dia dah jadi this hero yang satu galaksi puja. So macam, where's my place in this world kan? Peti aku nak pergi mabuk kan. So these themes dalam Woman of Tomorrow ni ada and masterfully done dalam Peacemaker. Tema-tema ni ada dalam Peacemaker. Perfectly done in that series by James Gunn.
the other side pula of Woman of Tomorrow ni, it's a big intergalactic adventure penuh dengan aliens, a weird ensemble dalam team Supergirl tu. Kau ada crypto anjing dia, kau ada satu alien ni yang bangsa dia dah kena enslave lah apa semua. Lepas tu kau ada Pegasus tiba-tiba dalam cerita ni. So this weird ragtag group ni, don't tell me kau tak nampak that's Guardians of the Galaxy perfect lah kat situ. So the nuances of the character and the craziness of the premise and setting screams James Gunn. These are the things yang James Gunn memang is expert at doing. So aku kan sangat-sangat terkejut kalau dia delegate this project to someone else. Actually I'll be quite disappointed. It's memang perfect untuk James Gunn. Tu je aku cakap. I mean, not say Matthew Vaughn is a bad director. Macam aku cakap, I love everything Matthew Vaughn buat. Cuma Argyle again buat aku realise yang he is human after all. Ada benda that he's not so good at. So with that considered, aku rasa James Gunn would be a better choice for he himself to take this project lah. Tapi itu pendapat aku lah. Actually kalau nak address apa yang Munif cakap tu, basically semua movie Matthew Vaughn yang kau suka selama ni adalah kolaborasi dengan penulis Jane Coleman. So daripada Kingsman, Second Kingsman kepada even X-Men The First Class, that's all written by Jane Coleman. This is the first film Argyle ni, is the first film yang tak ada Jane Coleman. It's written by Jason Few, the guy yang menulis Wonder Woman nombor 1 dan menulis Ice Age Continental Drift. That's all. CV dia ada 2 filem ni and maybe like another 2 minor films. That's why you say it shows. Very lucky. You say it shows. Satu cakap, and pendapat aku bagi tadi is without aku tak research tau pasal benda ni. Aku literally just cakap di hatiku. Aku rasa macam movie dia sebelum ni best. Rasa macam ada writer, macam ada structure. Argyle ni macam berterabur, macam tak ada. And aku tak research. Aku literally tak tahu. Dan sekarang Nick just provided the evidence yang aku punya orang kata instinct tu actually correct tau. Sebab memang nampak sangat memang berterabur. Aku pelik sebab movie ni macam best. Tapi kenapa macam bangang juga? Macam what's going on kan? Kenapa lain dengan Kingsman dulu Chris? Dia action so baru, kau tahu kenapa? Because you have a writer handling the shit. Lepas tu Matthew Vaughn just woohoo action set piece, let's go. Sebab tu dia jadi best. Itulah, so at the end of the day, don't worry. Aku convinced yang Supergirl Woman of Tomorrow ni has a very strong writer. It's actually seorang pelakon teater dan juga playwright, iaitu Ana Noguera, adapting it hand in hand dengan penulis komik tu Tom King. So hopefully the script for Supergirl Woman of Tomorrow will be good. And kalau Matthew Vaughn ambil, it'll be awesome. Kalau James Gunn continue, maybe orang cakap nepotism, tapi why not? It's made for him. It's made for him. So nampaknya Duan dah kembali just in time. Duan dah kembali ke berita menarik kita yang kedua. Berita menarik kita yang kedua adalah tentang Jurassic Galaxy 2025 release. Jadi trilogi filem Jurassic World yang terbaru bakal bermula pada 2 Julai 2025 di bawah naungan pengarah David Leitch yang telah menjayakan John Wick, Deadpool 2 dan juga Atomic Blonde, berdasarkan skrip oleh penulis David Koepp yang menulis the original Jurassic Park dan juga sequelnya The Lost World Jurassic Park. So soalan aku untuk segmen ni ada 2. Soalan pertama adalah untuk Duan. Apakah pendapat anda tentang Hollywood balik-balik reboot franchise Jurassic Park lah, Jurassic World lah, lepas ni Jurassic Galaxy lah, sampai Abang Jamil mampus. So silakan Duan, apa pendapat kau? Biasalah Hollywood, kita dah tahu memang ketadusan idea semua. So aku tak sangka lah dia sampai jadi Jurassic Galaxy macam dah level Fast Furious pula kan. Dah Galaxy apa semua dah macam mengarut lah. Tak ada. Aku je yang bagi tajuk mengarut tu. Dia tak ada tajuk lagi. Tajuk dia Jurassic World 4. Aku je yang tak. Pasal kau dah Park. Kan kau World. Apa lagi lepas World? Galaxy apa? Lepas tu Multiverse.
So kalau macam the next step for Jurassic sebenarnya dia ikut kan, kalau macam the essence of dinosaur tu kau dah habis perah dah kan. Sebab kau mula kau hidupkan dinosaur, lepas tu kau mix dinosaur tu kan, lepas tu macam every species pun kau dah main kan. So what's next for dinosaur apa yang baru kan. Itulah aku fikir macam diorang akan mixkan DNA dinosaur dengan manusia. Kau tahu dulu ada kartun dinosaur yang badan orang tu kan. Extreme dinosaurs. Dinosaur. Tapi dia size manusia je lah, dia bukan besar sikit pada manusia. Kecil extreme dinosaur tu kan. So aku rasa tu the next thing kot yang diorang akan pergi, sebab what's next for dinosaur kan. Macam tu lah, nampak macam mengarut tapi apa benda yang kau nak surprise orang kan. Sebab kau nak buat jalan cerita yang menarik pun macam mana nak cakap sebab Jurassic Park pun actually dia start dengan dia ada thriller sikit lah, tapi dia bukan horror tau. Dia macam thriller suspense kan, tapi dia tak horror. So sebenarnya benda tu yang buat masa kita kecil tengok macam seronok macam tapi at the same time macam takut sikit kan. So kalau dia buat jalan cerita tu macam lain, katalah totally horror dinosaur kan, benda tu macam new genre, new thing, fresh lah kan. Tapi aku tak tahu lah apa direction yang Hollywood nak pakai kan. So kalau dia buat horror, takut macam budak-budak tak boleh tengok apa semua kan. So banyak benda lah dia fikir. So aku tak tahu, ni semua terserah dekat team script writer dinosaur lah, what's next. Dia kena buat macam buat dinosaur jadi manusia, lepas tu ataupun buat style horror. Macam kalau ni buat galaksi dinosaur boleh terbang-terbang, ataupun ada satu kartun juga dulu dinosaur dia pakai macam apa nama battle suit tau. Atau orang di atas dia tak tembak. Apa nama kartun tu? Aku tak ingat. Saya macam pernah nampak lah. Dia macam Zod. Dino Riders bro. Dino Riders. Dino Riders. Itu. So macam tu bukan berperang kan, macam kau suitkan dinosaur tu macam ada apa senapang lah, rocket launcher semua kan pakai, lepas tu kau naik atas dinosaur tu untuk kau pergi berperang. Macam tu. Adakah itu adalah the next step for Jurassic? Kita tak tahu. So tengok macam mana aku tunggu je lah. Alright. So soalan seterusnya adalah untuk Munif ya. So kita nampak kita ada penulis trilogi asal Jurassic Park iaitu David Koepp. Kemudian kita dah ada pencipta franchise John Wick iaitu pengarah David Leitch. Adakah mereka akan berjaya membawa nafas baru kepada franchise Jurassic Galaxy ni? I mean, what's next? Kita akan nampak dinosaur gaduh dengan John Wick guna pistol ke macam mana? Aku tak boleh brain dia. Apa pendapat kau, Zip? Okay, itulah, as a massive dinosaur fan, as a massive original trilogy Jurassic Park punya fan, terus terang cakap aku tak optimis yang movie baru, trilogy baru ni akan jadi bagus lah, because of a variety of reasons. Banyak sebab sebenarnya. So aku mulakan dengan ni lah, walaupun penglibatan David Koepp ni, it sounds like a good news tau. And memang aku sangat thankful to him sebab dia write two of the best movies in the franchise. Tapi kau kena fikir tak, kenapa movie 1 and movie 2 is the best in the franchise? Satu memang betul pasal penglibatan David Koepp kan. So maybe kau boleh kata bila dia dah tak involved in number 3, lepas tu 4, 5, 6, sebab tu quality tu dah meredup and now he's back kan. Kau kena fikir juga yang movie 1 and 2 not only ada penglibatan David Koepp, but movie 1 and 2 pun was the end of when they adapt from the novel. So dia bukan masalah writer je. Dia rasa novel tu dah habis kat situ lah. Daripada adapt sampai second movie tu, that's it untuk the content of the novel. So in a way dia jadi macam this whole Game of Thrones punya case lah. Sebab mula-mula masa ikut buku memang gempak kan. Masa ikut novel memang gempak. Lepas tu bila kan the best show ever kan in the history of TV.
Then bila bila J.R. Martin tak habiskan Pengulas tu, so dia orang terpaksa palatau. Itulah jadi dia. So Jurassic Park dia dah palatau daripada movie 3, 4, 5, 6. So sebab tu walaupun David Koepp datang, it's better news on the positive side kind of news. Betul. Tapi dia bukan guarantee dia akan jadi bagus sebab movie yang dia involved tu still tengah adapt from the novel. So tu satu aku punya skepticism sikit. On the second part, aku risau dengan pemilihan director dia, which is David Leitch, of John Wick and Deadpool fame. Which don't get me wrong, aku pun suka dia ni as a director. Tapi when he's directing movie yang kena dengan skill set dia lah, the fact yang dia nak ambil director John Wick lah, Deadpool untuk buat this new Jurassic Park movie shows that they still tak faham what made people suka movie Jurassic Park ni in the first place. So kalau kau tengok the first movie, second movie, nak kata dia punya action set piece gila-gila pun tak ada banyak sangat pun. Kalau kita tengok the first movie especially kan, right at the end, bila movie tu dah nak habis, bila T-Rex tu finally datang and dia bunuh 2 ekor Velociraptor, dia campak seekor tu masuk dalam fosil sauropod tu berkecai, and then the banner Jurassic Park jatuh, and then dia roar tu kan. That was the only big action piece in the movie. And scene tu, aku masa sekolah rendah lu 93 tu, replay scene tu dalam kepala aku dekat 3 bulan tu. Tak boleh berhenti fikir. So dia bukan pasal movie tu syarat dengan action. Dia pasal the animals tu, the creatures tu, the dinosaurs tu. So cerita tu instead of action, the first Jurassic Park, even the second pun dia banyak tunjuk lopak air tu bergema. Kita nampak tadi ada kambing sini, mana pergi kambing tu? Kita pam, kaki kambing tu lekat atas kereta. Nampak mata T-Rex tu sebelah. So macam mana ada? Tu duduk lawan-lawan 24 jam, mana ada? Dia build up, showcase and highlight the majesty and personality of dinosaurs tu. Itu yang buat cerita tu best. Sebab fokus dia pasal makhluk tu, bukan pasal perbuatan dan perlawanan makhluk tu. So kau bayangkan, dalam first Jurassic Park, barely ada any fight scene. Lepas tu kau ambil Jurassic World Dominion, ada triple threat, ada T-Rex, Giganotosaurus, Therizinosaurus, and movie macam bangang. So dia bukan pasal quantity, dia bukan pasal action. And yet dari pemilihan director ni, it looks like they didn't learn a damn thing. They're gonna do the same formula all over again. Kita maybe letaklah some idiot social justice punya issue. Lepas tu untuk tak nak orang marah, kita syaratkan dengan action. No, it's not gonna work. Macam Dominion, I don't give a shit about world hunger. I don't give a shit about belalang. And next movie ni, I don't give a shit about racism. I don't give a shit about sexual harassment. I don't give a shit about injustice. Aku nak tengok binatang. Aku nak escape jap dari dunia bodoh ni. Nak tengok binatang kejap. Enjoy, happy, creature, sci-fi movie. Itu je. So kalau dia nak buat the same thing macam dia buat with Dominion, then it's gonna be shit. And memang ada tanda-tanda that it's gonna be the same thing. Dia pilih director ni memang aku, again, no offense against David Leitch, because aku suka other movies dia. But he's not the guy. So kalau dia ambil James Cameron pun aku lagi excited. So kau tengok body of work, dia lagi appreciate creature design. Creature tu duduklah environment macam mana, dia punya biome tu macam mana biome tu interact dengan creature tu. So macam bukan Avatar je kau tengok cerita dia, Abyss apa semua tu kan. So dia faham makhluk. Atuk Cameron ni contohlah kalau kita nak cakap saya director yang lagi sesuai kan. So it looks like it's not gonna be about the creature yet again. So pasal first reason is pasal writer tu aku tak convince David Koepp boleh confirm replicate the magic pasal dia pun dengan bantuan the novels which dah tak ada dah. Secondly, ambil an action punya director
patut a creature feature movie. So aku tak convince dengan itu ke. And next is the biggest problem. Sebab Nick pun cakap tadi, macam mana boleh tak dia nak menyuntik nafas baru. So bagi aku this is the biggest hurdle. Macam mana nak suntik nafas baru kalau most likely the direction yang dia akan buat is that dia akan pilih another dinosaur carnivore jahat yang tak digunakan lagi. Alright? There's many problems to this and believe it or not, walaupun aku is a dinosaur fan, aku cakap there's a many problem with it. Kalau kau introduce yet another orang kata carnivore bad guy macam tu kan, dia ada satu problem yang sangat ketara. Apart from the fact yang kau duk recycle the same thing, is that dalam dunia dinosaur ni, dia punya carnivore semua memang theropod. So bila aku kata theropod, apa? Theropods are dinosaur yang berdiri atas dua kaki, dua tangan kecil, kepala macam T-Rex, macam buaya macam tu kan. The only theropod yang visually lain is Spinosaurus. Tak tu Spinosaurus masa first muncul, uish, pelik dinosaur ni ada layar belakang dia, mulut macam buaya, lepas tu dia bunuh T-Rex kan. So macam wow. So masa tu orang mind blown lah masa dia first appeared kan. Tapi think about all the other bad guys tau in the franchise. The first Jurassic Park, T-Rex. Okay. The second one, dua T-Rex. The third one, okay, Spinosaurus kita dah cakap. Bila datang Jurassic World, they had to come up with a clone dinosaur. Indominus tau. Lepas tu the next movie, they had to come up with another clone dinosaur, Indoraptor. And then the last movie, baru dia pakai Therizinosaurus dengan Giganotosaurus selain T-Rex. So kenapa aku listkan dia orang semua ni is that dalam dunia dinosaur, kalau kau buat carnivore ni jahat, geng-geng carnivore ni they look the same. They look the same. Dia pun semua species theropod. So sebab tu second movie Jurassic Park dia tak pakai dinosaur lain, dia macam dua T-Rex lah. Sebab kalau kita letak katalah Mutaborasaurus ke Allosaurus, Megalosaurus, dia nampak sama je T-Rex. Dia punya size je lain. Dalam real life dia lain sebab dia datang di different parts of the world and size dia lain sikit. Tapi dia nampak macam T-Rex lah. So bila kau dah pakai Giganoto, kau dah pakai T-Rex, kau dah buat clone dinosaur, kau dah pakai dua T-Rex, so macam kau nak buat another macam bad guy meat eater, it's just gonna be another T-Rex. In fact, banyak orang yang aku kenal masa Jurassic World Dominion tu, dia pun tak tahu langsung apa beza Giganoto tu dengan T-Rex lah. Macam aku rasa aku dah tahu dah bro. Lepas ni kan bro, dia akan jadi Jurassic Verse. Pasal dia orang akan masuk ke Axis Mundi and then berjumpa dengan the ultimate theropod bro, Godzilla bro. Bodoh. Alang-alang nak bodoh, still better than the belalang plot. So what I'm trying to say is that dinosaur shows are just not designed to be milked. Susah sebab you need to have bad guy. Bad guy tu yang makan daging, dan dunia dinosaur yang makan daging ni memang semua rupa dia macam tu. Theropod, dua tangan kecil, diri atas dua kaki, kepala macam tu. That's it. So visually dia jadi stale tau. Dia jadi boring. Whether you believe it or not, aku even as a dinosaur fan pun cakap dia jadi macam tu lah. It's a limitation. So, it's the perfect predator punya design. So through the years dia pun tak evolve teruk sangat. Macam benda tak rosak, aku nak repair apa, dia stay je tu. So semua spesies dia pun rupa macam tu. So what are you going to do in the next movie? Sebab tu dia sebenarnya tak patut sampai 9 movie benda ni. The first 2, maybe 3, maybe the 4th tu macam that was supposed to be it. Bila banyak sangat, so dia macam you've driven yourself into a corner. So sebab tu kau buat benda tiba-tiba jadi clone dinosaur lah, benda lah apa semua kan. So this is the three problem. Pasal novel tu dah habis, director action, which action has nothing to do with how good a creature feature movie would be tau. And thirdly, dinosaur apa lagi kau boleh pakai? Sebab dia dah, the meat eaters dah perfect macam tu. Dia semua akan nampak macam variations of T-Rex. Okay, tapi before aku end aku punya point ni pula, kalau lah aku nak suggest, and again sebab Nick pun tanya macam mana dia pun nak suntik nafas baru kan. If they have the balls, kalau betul nak suntik nafas baru properly,
then aku ada few cadangan tau. Sebab kalau kau nak buat lalang, then aku suggest why not go Ice Age terus. Buat megafauna tau, ancient mammals tau. Dia tunjuklah ada satu lab yang maybe korang tak tahu dekat Arctic ke apa ke, situ ada saber-tooth tiger, situ ada glyptodon, situ ada moyang badak sumbu yang tinggi 3 tingkat, situ ada glyptodon kura-kura sebesar kereta, situlah ada macam wild boar sebesar rhinoceros, semua megafauna tau, daripada ancient mammal punya period kan. So kalau kau nak kata bang, yang tu aku tak main lagi Power, tak ada Xbox. So kalau orang nak kata alah, tapi megafauna or mamalia purba ni as cool as they are, tapi dia bukan dinosaur kan. But I would argue Jurassic World has crossed that line long time ago. Dalam Jurassic World Dominion, dia ada tunjuk Quetzalcoatlus, benda yang kacau depa masa depa terbang tu. Lepas tu ada Pteranodon dalam Jurassic Part 3. Dalam Jurassic World the first one, kita ada Mosasaurus. These creatures are not dinosaurs. So the franchise dah lama cross that line, binatang purba yang dia clone balik out of extinction, and dia bukan dinosaur. So kalau kau nak ambil new direction, salah satu cadangan aku, then go ancient mammals, megafauna tau. Kalau kau nak tahu betapa menarik these ancient mammals boleh pergi, aku recommend kau baca this manga Cage of Eden. Cage of Eden, kalau kau baca cerita ni, it will give you a sneak peek of how movie dia macam Jurassic Park tapi ancient mammals boleh jadi best. Kau baca Cage of Eden. Manga tu memang best. Yang tu satu. Then another suggestion pula aku boleh bagi, why not pergi ke proto dinosaurs? Alalang, proto dinosaurs ni is dinosaur yang macam mana orang kata dia kalau binatang-binatang ni di-design kan, ni zaman waktu Tuhan tengah draft benda ni. Dia proto dinosaurs ni. So dia ada banyak benda-benda pelik sebab evolution tree dia tak cukup berkembang lagi. Dia ada few things yang pelik, macam mammal-like reptile. Dia macam mamalia tapi dia reptile. Contoh Dimetrodon. Kau Google lah Dimetrodon tu apa. Lepas tu dia ada, for example, kalau kau tak tahu, in the evolutionary tree, geng-geng theropod, which is yang aku cakap T-Rex lah, geng-geng kaki 2 makan daging ni, and geng-geng sauropod yang tengkuk panjang kan, they pun very closely related in the evolutionary tree. So kalau kau trace back ke belakang, dia ada seekor prosauropod, orang panggil spesies ni, dia macam geng tengkuk panjang tu tapi dia omnivore. Kau bayangkan what visually how that would look like. Dia nampak macam yang tengkuk-tengkuk panjang duduk makan pokok, itu kenal macam Jurassic Park ni, tapi geng yang tengkuk panjang ni takkan hesitate untuk makan orang. That would be some crazy scary shit tu. So why not pergi in reverse tau, cari this proto dinosaurs kan. So kau boleh buat Ice Age, proto dinosaurs, macam these are the things. Kalau kau nak buat nafas baru, these are the places where you should go. Kalau kau buat yet another binatang kaki 2 makan daging as usual, maybe the story might be good with David Cobb as a writer, but visually it be the same shit. And aku rasa that would kill the franchise. Or aku punya last punya suggestion is that it's ubah cara thinking tu. Why is it with every sequel it must be bigger? It doesn't have to be bigger. Why not? Sebab lepas dia dah establish dalam Jurassic World Dominion, the slogan dia, the park is gone. Satu dunia dah jadi kena coexist dengan dinosaurs kan. So why not tunjuk macam diorang ni ada sekumpulan orang, ada pergi school trip, pergi New York, pergi shopping dekat pergi tengok Statue of Liberty apa, kalau Mosasaurus datang situ, diorang terperangkap, lepas tu kat pulau tu ada dinosaur, macam just tunjuk in everyday life what happens bila orang kau coexist dengan this mega predator dinosaurs kau boleh tunjuk just localize dia, macam tiba-tiba dekat Mesir orang turis pergi tengok piramid, itu kena kepung tempat tu jadi ada dinosaur outbreak ke apa. Macam you can tell small stories but more nuance with better, more believable characters and dinosaurs yang ada personality.
It say, bigger, more. Lepas tu jadi hambar macam Dominion tau. So just because it's a sequel, it doesn't need to be bigger and noisier. This is also another approach yang kau boleh ambil. So, but I know, no one's listening. The movie is gonna suck. So it's sad lah. As a lover of this genre, I just hope it just goes extinct like dia punya real life counterpart and stop abusing dah these animals that we've known and loved dari kecil. And aku percaya sebenarnya, aku suka idea yang go smaller tu. Kalau kau kena ingat, filem terakhir David Leitch was back in 2021, Bullet Train dengan Brad Pitt. So kalau kau imagine kan, imagine dinos on a train. That's it. Lepas tu hero dia John Wick bro. Memang perfect lah. Kau ambil David Leitch bro. Raptors on the train. Lepas tu John Wick tembak semua. That's it bro. That's the movie man. That's the movie. Shared universe. Yeah man. Jurassic Train. Dia sebenarnya dah ada lah tau. Cuma diorang tak ada right kot. Kan aku ingat dulu ada game Dino Crisis. Itu pun dah seronok lah. Dia buat macam best thriller kan. So masa tu Dino Crisis tu naik sebab dia menumpang menumpang populariti Resident Evil lah macam tu. Sebab karakter masa tu J. Valentine lah, Resident Evil Nemesis tengah top. Dia Claire. Lepas tu Dino Crisis keluar macam ni bukan lawan zombie, lawan dinosaur kan. So kalau dia buat macam tu, kira horror tu, game horror kan. So cakap kalau kau buat genre lain ke apa ke, betul lah punya kata tak payah go big, benda tu tak big pun macam dia suspense, dia main camera work, cinematography, tak payah go bigger pun tak payah juga. Tapi tu ada Crisis tu it's a game, tapi kau boleh je tiru konsep tu kan, macam buat snacks for this dinosaur kan. Itulah apa yang diorang nak cuba buat. Kita tunggu lah. Aku tak sabar bro. Kita dah ada format tu, Dino Crisis ada, kita ada snakes on a plane. So boleh je kau buat dinos on a plane, dinos on a train, dinos on a boat. Coexist punya pasal kan. Kau nak coexist kan. Lepas tu semua tight shot. Lepas tu dia kena tembak semua. Nick, you know what's the funny thing tak? Sebab masa Jurassic World Dominion trailer tak keluar lagi masa Dominion tak keluar lagi, and then dia baca keluarkan snippet tengok macam tengok website dia macam ada short clips apa dia tunjuk orang tengah camping kat camping, tiba-tiba macam ada teleport datang tau, macam Albertosaurus ke benda. Orang tengah camping ada benda tu. Dia ada another clip orang macam tengah fishing ke apa benda, tengah surfing, tiba-tiba datang mosasaur. So macam that was a better movie tau than what we got in the end. Sebab slogan kau cakap the park is gone, and then dalam movie Dominion immediately kau go back to a park. Benda kau buat. so benda masa dia bagi teaser tu lagi best than the actual movie. So hopefully the idea from the teaser tu tunjuk betul-betul the coexistence antara modern human dengan dinosaur tu. Just tell smaller stories. Macam ni kat pekan cowboy ke, tiba-tiba situ ada velociraptor invasion ke apa jadi tu contohnya kan. Actually, this could be really banger punya stories There was an arcade game called Cadillacs and Dinosaurs. Kau ingat tak orang mamat dengan shotgun, tembak-tembak, naik Cadillac tembak dinosaurs. That's the shit I want to see man. Kan? Bila kau cakap dia interact dengan human, so benda ni kita tengok, tapi dia macam simpan telur dia orang. Jadi bila movie keluar, dia pergi balik ke park. Macam what? Kau sendiri advertise the park is gone, kau balik ke park. Lepas tu jadi bodoh. Kalau macam dia nak buat multiverse ke apa kan, dia nak macam go big kan, dia buat macam ni tu. Maknanya geng-geng manusia ni, diorang ada time machine, diorang pergi zaman dinosaur. Macam tu. So dia dekat zaman dinosaur. So diorang macam terperangkap kat sini, kena survive kat sini macam betul-betul Jurassic World lah kan. Dia pergi terus. Tapi dah kena ada time machine apa benda mengarut tu lah kan. Ataupun dia masuk ke satu portal ke kat dalam ni. Tu dah macam center of the earth. Tapi dia macam tu lah. So Dino Crisis pun macam tu lah.
Dino Crisis macam tu. Depa pergi ke macam ke alternate ni dunia lah. Ke dia pergi masa silam ke macam mana tu. Dia ada ke pasal timey-wimey things tu. Tapi best. Game ni best. Ataupun kalau nak lagi ni, nak lagi macam mengarut, kalau ada mengarut kan. Dinosaur, tapi dia punya sekarang dinosaur bukan dinosaur saja. Oh, ada naga pula. Banyak jenis naga. Naga Euro, naga Shenlong. Ada. Oh, tak pun. Tapi tak pun kan. Another way lah. Ni again aku punya cakap. Another way yang kau boleh buat dia a creative punya twist tau. Same premise kan. Maybe kali ni okay. Sebab tadi actually Andri cakap something yang dia comment something buat benda yang buat aku terfikir pasal no government apa akan accept coexistence lah. Sebab makna dia kita akan jadi bottom of the food chain kan. Okay, then how about maybe kali ni buat a movie pasal government ni depa anggap dinosaur ni macam haiwan perosak and depa dengan depa punya military benda semua akan go on missions untuk cuba untuk wipe out dinosaurs daripada main continents. So it's a movie about kita nak extinctkan dinosaur tapi from the perspective of the dinosaurs. Dinosaur jadi protagonis kali ni. And then nampak the human antagonis yang datang tembak-tembak mereka kan. So kau macam kau tengok di perspektif dinosaur tu. Kau flip macam tu. Bro. Land before time bro. Land before time. Oh gila. So kau flip perspektif tu. Tiba sekarang dinosaur yang kau risaukan dinosaur, dia orang yang terancam. Humans yang jadi the predators tu. Mana-mana ni private property ni keluar. Gila. I like that idea man. Alright guys. So kita dah bincang banyak pasal dinosaur ni. Nampaknya memang banyak dino fans. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. Berita menarik kita yang terakhir malam ini adalah tentang Daredevil Born Again set photos. Jadi set penggambaran untuk siri Daredevil Born Again 2025 yang kini syuting di New York telah mendedahkan 4 benda penting ya. Nombor 1 kalau kau nampak gambar tu adalah papan tanda Nelson, Murdoch and Page, attorneys at law, menandakan bahawa firma guaman Matthew Murdoch, Foggy Nelson dan juga Karen Page yang dibincangkan dalam episod akhir Daredevil Season 3 bakal direalisasikan dalam MCU tidak lama lagi. At the same time, kita dapat pandang pertama kostum Daredevil dan Bullseye, tapi Bullseye nampak agak boroi kalau kau nampak dekat bahagian bawah tu. Seterusnya pandang pertama behind the scenes ya, watak White Tiger yang dibawa oleh pelakon misteri setakat ini dan nampaknya macam dia pakai kostum Halloween je, agak serabai. Dan yang keempat adalah satu lukisan grafiti ataupun mural Wilson Fisk aka Kingpin oleh seorang artis / pembunuh bersiri bernama Muse. Jadi untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Soalan pertama aku adalah untuk Duan ya. Apakah pendapat anda tentang kepulangan pelakon Eldon Henson dan juga Deborah Ann Woll sebagai watak Foggy Nelson dan juga Karen Page di dalam siri Daredevil Born Again? Silakan. Aku macam we are glad lah sebab as a Netflix Daredevil punya fan, kita memang nak diorang ambil balik bakat-bakat yang tak perlu ditukar lah. Kata benda tu bagus, diorang bagus. Memang diorang ni memang bagus. So kalau macam kau recast macam rugi lah sebab dia chemistry dah ada, diorang pun dah tahu. So mudahkan kerja kau. So bila dia panggil balik tu, dah satu kau dah boleh tarik fan yang lama macam aku dan orang lain yang minat Netflix untuk tengok series ni. Satu lagi, kerja kau lagi mudah, chemistry dah ada. So kau just fikir jalan cerita dan diorang boleh bawa cerita tu, confirm boleh bawa. So semua sekarang ni cuma orang akan bandingkan Daredevil Born Again dengan Daredevil Netflix sebab sekarang ni dia punya par dia benchmark dia adalah Daredevil Netflix tau. So Marvel mempunyai satu task yang sangat besar untuk sama par je sebenarnya. Kalau top tu memang berbonus lah. Kalau dia boleh top Netflix punya Daredevil memang aku respect lah. Tapi aku skeptical sikit sebab kita belum tahu Marvel Disney punya rekod tak berapa cantik setakat ni. So tak payah letak harapan yang tinggi. Cuma aku nak sama par je. Sebab dengan cerita diorang macam nak masukkan elemen
18SG tu kan, ganas tu rated tu macam nak kekal kan, which is sebenarnya Daredevil ni tak perlukan sangat ni sebab dia pun tak membunuh kan, cuma watak-watak lain yang akan membunuh macam Punisher lah, SMP lah semua. So tak perlu pun kalau dia nak kekalkan PG-13 untuk semua tengok, budak tengok pun boleh juga. Dan kalau dia nak kekalkan pun untuk ikut Netflix pun okey juga. So benda ni ada satu macam untuk fan Netflix memang sangat seronok lah sebab memang orang aku. Betul aku pasal yang Foggy Nelson tu dia dah macam apa panggil lah, dia macam blooming dia macam nampak ganas tau. Dulu nampak macam bodoh lah, orang panjang muka dia kan berisi sikit kan, so nampak macam net. Sekarang macam ada misal ke, dia jangkut ke dia misal, macam nampak macam matang sikit lah. So aku rasa macam watak Foggy Nelson akan di take it seriously kali ni. Dulu dia macam tempat apa, macam orang kata apa, macam pak lawak sikit. Dia macam pak lawak tapi ada function jugalah. So aku hopefully Foggy Nelson ada satu role yang agak penting jugalah. Bukanlah macam untuk membedah jadi alibi ke untuk dilepaskan lepaskan diri ke kan. So untuk page pula tu kita dah tahu lah dia akan jadi love interest jugalah kan. Tapi sebenarnya kalau boleh biar tak nampak sangat lah, maknanya sebab ikutkan kalau dia dah masuk dalam Marvel punya universe, so dia punya love interest ada banyak tau dia dengan siap boleh apa semua kan. So janganlah macam fokus diorang biar diorang ada macam fling kan, tapi jangan ada ikatan lah gitu. Oh, dia ada girlfriend baru bro dalam siri ni, baru syuting minggu lepas. Basically lawyer, dia ada girlfriend baru dalam siri. Oh, terhangat itu bagus tu. Tapi sebenarnya kita tahu secara ni diorang suka tapi diorang macam ada itu ke apa, dia kekalkan macam tu je. Dia macam kata Ross and Rachel lah. Dia tu Ross and Rachel kekalkan macam tu. Ada or off. Buat benda tu yang menarik. Kau jangan bagi diorang terus ni. Kau bagi aku tak lah. So untuk 3 orang ni sangat best. Dia kalau watak lain tu, sebab kita dah dapat Wilson Fisk dengan membedah kan. So bila tambahan 2 orang ni memang aku rasa dah perfect kan. Dah tak perlukan siapa-siapa lagi lah. Ada dan Punisher tu, sebab Punisher ikut kan kita nak juga pelakon job betul tu, cuma Punisher bukan dalam Daredevil punya. Supposedly dia boleh stand alone lah Punisher ni kan. Dia tak perlukan Daredevil pun. So kalau macam Daredevil punya line up aku rasa dah perfect lah. So selain daripada tu, kalau kau tak ada panggil siapa ada seorang yang otak nurse tu, alamak dia tu pun okey juga sebenarnya. Oh, yang sekarang pelakon Asuka. Pelakon Asuka. Tu. Okay, dia adalah the night nurse, tapi itulah I don't think she'll be in season 1, maybe in season 2. Dia tengah busy dengan Asuka sekarang. Sebab dia macam bagi aku dia dah ada satu watak yang sangat penting. Aku rasa dia akan tolak watak yang tu. Sebab apa kau pakai night nurse yang second tier je kan. Dah beli apa bawah-bawahnya aku dah ada Asuka kot kan. So kemungkinan akan diganti ataupun watak tu tak muncul lah. So bagi aku yang 3 orang ni tanpa Wilson Fisk ni dah perfect. Tapi aku dengar cerita Bullseye dia panggil balik yang orang lama tu. Dekat dalam season 3 punya ni tak sure lah, dia pun okey juga. Bullseye ni aku tengok kostum tu tadi macam buruk gila, macam regular robbery je kan. Tak nampak kostum masa dia, maybe tu mula-mula dia pakai lah. Maybe lepas ni dia upgrade aku tak sure lah. Aku tengok dia macam normal robber je. Pakai ski mask macam tu je, tak nampak langsung ada initial. Gritty sangat ni. So maybe selalunya je ni dia macam dia baru bermula, lepas tu transition dia kemudian lah kan. Selalunya macam tu lah. Tak sure lah. So kalau Bullseye ni hopefully buat macam mana kat yang Netflix juga sebab dia buat Bullseye nampak macam bukan lekeh-lekeh lah gitu. Yang main tu power. So memang kita hopefully for the best lah Daredevil ni, sebab series sekarang ni yang best pun tinggal Loki je kan. Yang baru lah, yang baru. Yang dulu aku suka One Vision, aku suka Hawkeye, banyak aku suka yang dulu punya. Sekarang ni aku tak tengok lagi tu. Eko satu hal lagi lah tu. Eko aduh, nantilah tengok. So ni memang atas yang ni lah hopefully. Lepas tu tengok kostum macam red dia macam dah terang
lampu terang pula dah tak gelap. So, tak tahu lah dekat overlay lah. Ini fan art. Kau kena Oh, tengok okay. yang ni. Yang ni yang mana betul. peti sama Yang ni. gelap. Ya. Merah gelap juga. Okay. So hopefully for the best lah. Dia berbuat game. Alright. So dengan itu kita ke soalan terakhir malam ni untuk Munif, segmen ni. Apakah pendapat anda tentang kepulangan Bullseye kepada siri ini serta kehadiran antagonis baru seperti pembunuh bersiri Muse dan juga White Tiger yang bukan versi Ava Ayala. Ini mungkin ayah dia kot yang masih jahat. So apa dah kau silakan. Dia bila aku fikir macam mana nak ulas pasal plot ke watak-watak yang kita macam dah nampak spoiler ada dalam Daredevil Born Again aku jadi pening kepala sikit tau. Sebab aku rasa it was probably a bad idea untuk bagi tahu yang Netflix punya Daredevil series tu is canon. I really feel that was a bad idea. Pasal apa? Bila kita cakap pasal Daredevil Born Again and kita nak ulas, nak speculate plot points atau penglibatan watak-watak yang mana and watak-watak ni akan buat apa, aku rasa macam tersepit sikit pasal dia ada banyak benda yang sepatutnya jadi dalam Born Again tapi mereka dah buat dalam Daredevil Season 3. So aku macam lah tu kau kata Daredevil Season 3 tu canon. So aku bagi for example lah, dia ada time yang macam Karen macam jadi kaki club, dia jadi wild, dia jadi macam she lost herself apa semua dalam season 3 tu. That's supposed to happen dalam Born Again. Lepas tu, in fact that's what started Born Again punya plot. Lepas tu apa lagi ya? Okay lah tu Daredevil pula lepas dia cedera, lepas tu dia diselamatkan and dipisah, dijaga oleh Nun who may or may not be dia punya mak apa semua kan. So benda ni pun dah jadi dalam season 3 Daredevil lepas The Defenders punya movie, the continuation. So this plot point pun patut jadi dalam Born Again. Lepas tu kau ada pula orang yang menyamar jadi Daredevil untuk buat semua jenayah untuk menjatuhkan credibility Daredevil. Benda ni patut dalam Born Again. Tapi Bullseye dalam season 3 dah buat benda ni, menyamar untuk memburukkan Daredevil. Lepas tu and then season 3 pula lagi seketul memang dalang dia semua memang Kingpin. Which again, that was supposed to be the plot point untuk Born Again. So banyak benda yang patut dalam Born Again ni kau dah buat dalam season 3 Daredevil Netflix. Satu kau kata the Netflix punya Daredevil tu is canon to the MCU. So kau faham tak masalah yang aku cuba nak sampaikan sekarang ni? So it's either depa persetan kan and buat je jalan cerita Born Again ni, to which orang kata you know, Matt Murdock ada amnesia ke? Kau tak ingat ke benda ni pernah terjadi dulu kan? Sebab, you know, since Netflix is canon, so this has happened before. Ataupun kau buat different plot line, which will then, why are you calling this Born Again? So aku menarik untuk tengok apa benda yang dia cakap Daredevil series ni nama dia Born Again. Bila benda-benda penting Born Again dia dah buat dalam season 3 Netflix, which dia kata canon to the MCU. So you guys feeling me? This is the aku punya yang aku pening sikit. Aku kurang faham what's the direction that they will take. Tapi tak apa, since kita nak speculate anyways. Macam Nick tanya aku pasal watak-watak kan. So kalau aku anggaplah aku macam pergi mampus, Netflix tak wujud, just fikir on this project alone. Kalau kau tanya aku apa role yang Bullseye akan ambil dalam Born Again ni, aku assume is to replace the character Nuke. So dalam komik Born Again ada watak this PTSD, war veteran, dia pun survivor daripada one of the programs yang dia pun cuba kerajaan nak replicate balik super soldier serum semua. So dia jadilah seorang askar yang gila. Kingpin hire dia untuk kau terrorize New York, terrorize Hell's Kitchen sebab dia nak paksa Daredevil keluar tau. Sebab tu dia duduk hunting Daredevil, dia cari Daredevil. So aku rasa boleh jadi Bullseye akan memainkan watak ni.
Bullseye akan menjadi someone yang Kingpin akan kerahkan, rack Hell's Kitchen apart sampai celaka ni keluar. So that is speculation aku untuk watak Bullseye. Lepas tu kalau kau tanya aku pasal Muse punya penglibatan pula, this is interesting sebab aku tak dapat, macam takat aku ingat lah, I don't see any parallel tu watak macam Muse ni yang patut akan ada di dalam Born Again punya storyline. Tapi if I have to speculate, one of the main themes of Born Again is that Kingpin menggunakan segala-gala resource dia ada untuk fitnah, discredit and burukkan Daredevil. Aku tak terkejut kalau Muse ni sebenarnya is a separate third party, tak ada kaitan dengan dia punya turf war ni, tapi saat dia memang gila and dia pergi bunuh orang, body horror, mayat tu buat jadi artwork, buat mural guna darah orang apa semua. Maybe in a way Kingpin akan either pin those crimes on Daredevil or they can pin those crimes on vigilantes in general. So maybe lah tu antara speculation aku pasal dari mana datangnya watak Muse ni into the plot. The other interesting character is White Tiger. So White Tiger ni nampak macam dalam gambar tu looks like a male White Tiger. So I don't think it's Eva, Ayla or even her sister. Aku rasa ni dia punya I think Hector is the uncle tak silap aku. So Hector Ayala tu. So aku rasa dia ni punya penglibatan pula, and maybe ni akan mengecewakan some fans sikit lah, tapi grain of salt lah, ni just aku punya pendapat. We know Daredevil is not just about lawan-lawan lah. Kita dah cakap pasal Muse, kita dah cakap pasal Bullseye, kita cakap pasal all that. Tapi aku rasa Hector Ayala aka White Tiger akan jadi the Matt Murdock punya court case punya anchor. Situ peranan dia akan datang di situ. While dia akan lawan Bullseye, Muse, whatever, tapi pasal White Tiger ni dia akan jadi more to court case. Sebab dalam komik storyline memang ada incident where White Tiger, dia vigilante, so dia akan ada sesuatu insiden yang akan menyebabkan dia masuk court and then Matt Murdock kena defend dia. So aku rasa that's the relevance of this character. So lawan Muse, no doubt, lawan Bullseye, no doubt, White Tiger is central for the trial of the century je tu, the court case part of the series. Tu pendapat aku lah of what's gonna happen lah. Cuma sekarang ni another thing yang aku concern pasal apa tau, sebab kalau aku sebut tadi, kau kata yang Netflix tu canon, but season 3 dah buat semua benda yang Born Again patut buat. How you gonna approach this shit? That's one problem untuk aku. The other big problem is the ending of Echo. Sebab for lack of better term, rakan-rakan, kita sekarang ni dah disajikan with a pussified Kingpin. Dia dah insaf bro. Dia dah insaf. Dia kena finger sampai insaf. Apa kau buat kat aku? Apa kau buat kat aku? So aku risau sebab dalam Daredevil Born Again, so kau tengok Wilson Fisk at dia punya paling devious, paling cerebral, paling kejam, paling ruthless, paling keji, paling petty. Everything, the embodiment of the worst qualities yang Fisk ada dalam Born Again. Lepas tu kita tahu series ni sequel from Echo. Dia macam sambungan daripada Echo. And we know how Echo ended. So macam mana Fisk yang dah kena finger sampai insaf ni nak jadi the Fisk yang kita kenal dalam Born Again kan. So this is another dimension to the problem yang aku macam, adakah korang just write yourself into a corner? So apa-apa yang akan berlaku sekarang lah. So aku tak sure. But kalau aku nak speculate, actually tadi itulah Syami ada sebut lah benda yang aku memang nak sentuh juga. The fact yang dalam Echo dia tease yang maybe Wilson Fisk nak end up jadi mayor, nak run for mayor, then macam Syami cakap, that's more to Devil Reign punya storyline.
So aku rasa apa yang akan berlaku, and kita pun dah dengar rumours yang kita Kingpin will be the street level hero punya Thanos, betul tak? Aku rasa semua orang pun yang minat pop culture dah dengar rumour ni. So Kingpin jadi street level Thanos ni, itu ada dalam Devil's Reign. Bila dia akan outlaw vigilantes and superheroes, and dia akan all out guna super villain, guna thunderbolts and perang dengan the street level heroes. So cara disusun sekarang nampak macam it's gonna be that. So aku tak faham kenapa dia guna the name Born Again. It looks macam dia nak buat Devil's Reign. Macam lagi accurate to say it's Devil's Reign lah. Tapi tak tahulah, aku macam I guess we can only tengok nanti. And tengoklah apa yang dia plan, apa yang dia susun kan. Tapi itulah. So kalau aku nak speculate, maybe okay pasal Wilson Fisk ni, maybe sebab dia dah kena finger dengan Echo, so dia pun dah insaf. Tapi maybe dia insaf, tapi macam he still believes dalam perjuangan dia. Dia genuinely rasa he's the guy to clean up New York. So cuma lepas dia dah insaf, dia tak fikir nak buat secara keganasan. Tapi in a way, dia jadi macam Matt Murdock. I will use the law untuk persecute korang. So Matt Murdock punya ethos is that dia ya malam-malam dia tumbuk orang, betul, tapi kalau boleh in the public eye, the court kena menang so orang percaya in the justice system. So in a way, maybe Kingpin pun insaf in that way. As in, aku duk belasah-belasah orang ni tak ke mana kan, to betul-betul eradicate the problem of you vigilantes and superheroes ni, I'll use the law against korang juga. So dia basically dia jadi Matt Murdock. I mean, ethos yang finally align, cuma on the opposite side. So ni kalau aku nak bersangka baik lah, of course lah. Tapi itulah, whatever it is, it looks like it's Devil's Reign. Aku tak faham kenapa dia guna nama Born Again. I guess we'll see lah. Dia kiasan yang manis. Maksudnya dia born again dekat MCU. Itu je. macam Spider-Man Homecoming ialah dia datang balik. Datang balik Homecoming. Ya, itu dia. Itu je maksud dia. Betul tak? Alright, so dengan itu aku rasa berakhirlah 3 segmen yang kita bincangkan tadi. Sekarang kita ada lebih kurang 15 soalan menarik yang terpilih. Aku akan bacakan sekarang. Soalan pertama adalah daripada Nazmi Ali yang bertanya, Supergirl ni ada berapa version? Bukan anak Clark Kent pun jadi Supergirl juga ke? Yes, dia ada banyak version. Dia ada versi yang abad ke-31, ada versi sekarang. I think the original Supergirl ialah Kara Zor-El, iaitu Supergirl yang patut mengasuh Clark Kent, tapi Clark Kent sampai dulu, so Clark Kent membesar di bumi, dia sampai lambat, dia masih remaja, dia punya anak saudara dah besar jadi dewasa. So that's the first one. And then kau ada yang alternate reality punya, iaitu Power Girl, iaitu ialah Basti version of Supergirl. And then kau ada juga yang anak-anak Clark Kent, anak perempuan dia jadi Supergirl yang sama. Ada lagi Supergirl yang aku terlupa ke? Yang korang tahu? Aku tak baca sangat DC, tapi memang Woman of Tomorrow tu aku baca. And then ialah the Supergirl from Injustice semua macam tu je lah. And then the typical bubbly ones yang kita nampak in the comic. Lepas tu Melissa Benoit. Lepas tu I think that's about it lah untuk aku. Duan, kau ada baca tentang Supergirl ke? Silakan. Yalah, macam aku tengok Supergirl yang lama zaman 60s. Lepas tu dia buat balik untuk macam 70s, 80s. So nanti dia dah tukar. Dia kan banyak kali tukar kan. Tapi sebenarnya masa tu the same Supergirl lah, which is Kara jugalah. Tapi dia punya design tu dengan dia punya karakter tu dah berubah. Dia punya pakaian pun dah ikut zaman stroke pun lain. So masa zaman Michael Turner pun masa tu Supergirl tu time tu Supergirl paling seksi lah. Barang kecil je. Lepas tu paling latest Supergirl sekarang ni lah. Aku rasa yang Woman of Tomorrow tu pun Supergirl tu dah lain sikit. Tak macam Supergirl yang biasa kita tengok ni lah. Sebab dia orang nak reboot Supergirl kan. So most probably the same watak jugalah Kara Zor-El. So dan anak Superman tu jalan lain. Tapi still banyak version lah other than Power Girl. Yang tu ialah dia punya saudara bro. Kara Zor-El tu adalah saudara dia.
Yalah, dia banyak kira sebenarnya karai lah yang macam beberapa zaman dia tukar writer, tukar style apa semua lah. So dan alternate punya version anak Superman je lah kot, yang lain semua karai juga. Yang So, Power tak Girl, selaku kan. Power Girl bukan Kara kan? Aku tak ingat. Power Girl tu adalah daripada Earthliner. Power Girl dia. Tapi tu memang fan favourite lah, dia macam counter. Supergirl kan macam cheerleader, pakaian dia skirt tu. Dia punya ni pun kecil kan. So Power Girl counter besar apa semua tu memang fan favourite lah. So kita mengharapkan Power Girl bermunculan lah. Yes. Barulah variant bro. Alright, soalan seterusnya adalah daripada Akinas ya. Korang suka Supergirl yang pakai skirt ataupun yang seluar panjang? Aku suka yang pakai skirt pasal dia pakai tie high boots. Yes. Itu yang aku suka. Silakan Munif. Mestilah pakai skirt lagi mau tanya. Duan. Aku offer lah skirt. Aku suka skirt yang masuk Michael Turner buat nampak skirt cheerleader punya skirt lah, pakai cute sikit. Tapi aku ingat juga nanti nearing the end of Melissa Benoist punya CW run, dia versi yang pakai seluar panjang tu, I think that was pretty cool. Walaupun it wasn't a skirt, but it was pretty cool. Dan sebab series kena banyak kostum kan, kalau sama je orang boring. Yes. That season. So I think nearing the last 2 seasons tu dia tukar pakai seluar. Alright, nasi goreng pun tanya pakai seluar atau pakai skirt. I think pakai skirt pasal James Gunn ada cakap dekat jimlee.threads.com, you won't believe the screen test. You gotta check out the thigh high boots. So aku macam okay, dia pakai boots tu masa dia pakai skirt je kot. So yes, most likely versi DCU chapter 1 ni pun adalah yang versi pakai skirt. Alright, seterusnya Dan4A bertanya, ada rumours tak about Batman 2? Batman 2 sekarang skrip tak siap-siap lagi. Jadi tak ada penggambaran apa-apa. Selagi skrip tak siap, nothing can happen. So sama-sama kita nantikan Matt Reeves menghabiskan skrip untuk filem The Batman 2. Kita tak tahu siapa antagonis dia lagi. Walaupun dah banyak orang cakap Professor Pig lah, Mr. Freeze lah. Skrip tak siap lagi, kau palatau macam mana kan? So banyak palatau kat situ ni. Seterusnya, boleh tak panelis explain tentang watak The Muse? The Muse ni merupakan seorang pembunuh bersiri. Dia menggunakan darah daripada mangsanya untuk paint graffiti on the streets of New York. That's how fucked up he is. Dia buat darah daripada mangsa dia menjadi spray paint untuk dia grafiti. So, kau nak tambah apa-apa tentang Muse? Silakan. Kalau korang rasa korang tak tahu apa sangat pasal Muse, or tak pernah dengar pasal Muse pun, it's not your fault. Sebab watak dia memang very vague, very ambiguous tau. The mystery of Muse is part of dia punya identity. Sebab dia dalam dia punya few appearance, kau tengok dia macam ada superhuman speed tau. Lepas tu dia definitely ada superhuman strength. Sebab dia mangsa-mangsa kadang dia koyak dua lah, dia rabak-rabak dia mangsa dengan dia punya bare hands semua kan. So dia definitely a meta-human. Cumanya orang tak sure what he is. They just confirm dia meta-human, tapi dia mutant ke, dia inhuman ke, dia berbenda ke, tak sure. Tapi kalau tengok some of the mangsa dia yang diserang, or some of the meta-humans yang dia pernah involved with, it looks like it's heavily hinting yang he is an inhuman yang duduk kat bumi tau. Cuma dia tak explicitly cakap lah. Tapi the biggest thing pasal Muse ni is that dia memang orang kata Daredevil punya counter. Pasal apa? Sebab assuming dia kita assume lah kata dia inhuman kan. Sebab dia memang meta-human apa pun. Dia ada base heightened speed and strength, tapi dia punya special ability dia is he is a sensory black hole. Dia macam orang tak boleh detect. Daredevil tak boleh detect.
he probably one of the, okay, kalau kau tolak cosmic beings lah, one of the mortal characters yang boleh sneak up and je tikam Daredevil dari belakang. No one can do that. No one. Dia dengar heartbeat kau di sebatu jauh. Tapi dia punya ability lah, dia boleh, dia macam bukan suppress, dia macam any macam sensors kan, benda-benda macam deria kan, bila datang within dia punya vicinity, macam black hole. Tak ada. It's as if he's not there. So sebab tu macam orang tak boleh perceive dia tu. So sebab tu dia banyak all these crimes dia boleh buat. Macam banyak gila orang dia bunuh macam tu, and orang tak dapat tangkap dia, susah. So he's the perfect counter to Daredevil punya abilities. And most likely an inhuman. Tak tahu lagi. Tapi aku tahu kenapa the showrunners pilih this character. Sebab since origin and powers dia pun quite ambiguous, then dia pun boleh write him untuk suit whatever the narrative dia pun nak buat untuk the show, which is a good thing lah. Menarik. Dia open to interpretation lah, in a sense. Alright, soalan seterusnya, Dem4A bertanya, dalam komik apakah Daredevil lawan dengan Demon Lord of the Hand yang dia pakai suit color putih tu? Jawapannya adalah dalam siri komik The Red Fist Saga, di mana Matt Murdock dan isterinya Elektra telah membuatkan satu kumpulan baru bernama The Fist. Dia orang bergaduh dengan The Hand. The Hand pula telah diketuai oleh war chief terbarunya, iaitu Frank Castle Punisher. So basically Daredevil dengan Punisher bergaduh, The Fist versus The Hand, and then akhirnya The Fist menang. Tapi dia terpaksa pergi ke Hell ataupun untuk menyelamatkan Foggy Nelson. So dia pakai suit warna putih, dia menjadi The Hand of God. So semoga itu menjawab soalan kau. It was the Red Fist Saga. Yeah. Yang Red Fist Saga ni, tak silap aku, dia pun jadi selepas Dark Reign, which is apa yang kita tengah speculate is the storyline untuk Daredevil yang dipanggil Born Again ni lah. So adakah korang dah baca Daredevil Red Fist Saga? Aku tak sempat lagi. Kau dah baca ke? Duan ataupun Munif? Aku tak baca. Aku je 2021-2022. About 2 tahun lepas. Aku je baca the Frank Castle part. So saya tengok, wow, Frank Castle with shurikens lah, let's go. Dengan logo skull baru dia apa semua. So aku banyak baca the Frank Castle part. So. Duan? Aku pun beli Punisher masa dia Frank Castle introduce dia punya logo baru tu. Masa tu dia head of hand lah kan, skull baru tu semua. Masa tu dia dah ada magic lah tu. Dia belajar dah power lah. Tapi aku beli nombor 1 je lah, aku tak sambung. So Daredevil aku tak tahu sebab masa tu Daredevil dah ada kepak kot. Kepak macam angel lah aku tengok. Ya, dia jadi Hand of God. Ya, so basically dia ada banyak elemen metaphysical di dalam chapter 12 tu, nearing the end of the Red Fist Saga. So korang boleh cari online kalau korang nak baca. So religion has always been central to the Daredevil punya story pun kan. So itulah tema-tema dia. Yeah. It's kind of cool lah. Kira Punisher jadi the devil dan dia pula jadi macam angel. The devil jadi the angel. Kelakar gila. Okay, seterusnya Dem4A bertanya, patut ke kalau MCU bawa balik Nobu, Madam Gao dan Stick? Aku rasa kau bawa Stick dah mati tapi. Ya, dia orang semua dah mati. Dalam Defenders punya storyline kan dia orang dah mati. So dia orang dah mati. Lah tu cakap dia kata canon kan. So kalau nak continue tak payah. Sebab canon kan. Aku rasa dia tak patut cakap tu series si canon. So macam dia jadi extra constraint untuk korang nak develop what a series yang orang would have just accepted kalau kata benda ni macam multiverse kan. Like MCU punya universe, the same characters, slightly different story. Tapi dah dia kata canon, so okay. Seterusnya kita ada soalan daripada Syahmi yang bertanya, hai Syahmi, mereka nak buat Devil's Reign storyline tu, boleh ke? I think dia bercanggah dengan The Multiverse Saga. Pasal The Multiverse Saga is tentang benda-benda yang time travel, ada banyak geng.
dia macam level-level kosmik. Lepas tu yang ni kau nak buat level. Meanwhile in New York ada satu Pokemon ni, dia tak stopkan vigilante. So macam satu tu versi kosmik, main time travel, satu lagi ni versi kat New York je. So I don't know how Dia macam ni I don't know how Macam ni How they gonna do it is very simple. Sekarang Handuk tengok Dark Reign yang in the comics where even the Avengers were involved. What's gonna happen is kita dah ada case study kot. Kau dah lupa? The secret invasion. Dia akan buat jadi bodoh small scale lah. Itulah cara dia. Aku tak explain lah buat kat New York macam orang pun tak tahu. Eternal pun tak tahu. Cremation pun tak tahu. Echo pun tak tahu. Benda semua tak tahu. Benda kau tahu. Boleh je buat. Macam masa kat Netflix tu pun, diorang macam sebab Netflix kan tak berkait kan. Tak berkait dengan Marvel at that time kan. So dia buat lah pun semua macam satu camp Marvel yang kat Netflix buat Defenders. Aku rasa diorang boleh je buat. Tak ada kena dengan multiverse ke apa. Sebab ni lagi sebab ni series. So series ni macam skop dia kecil lah kan. Boleh lah buat benda kat New York tu orang tahu sebab semua orang pun tengah busy dengan multiverse. Kalau nak buat Marvel kan paling pakar, tak payah explain apa-apa. Buat je. Tapi sedih kalau kau cakap lepas ni Devil's Reign ataupun kau nak buat satu siri nama Devil's Reign, lepas tu level Secret Invasion je. Lebih tak payah buat bro. Rugi masa. Kau tak payah panggil Devil's Reign lah kau macam tu. Buat fans jadi sakit hati ada lah. Tak payah. Tak apa Duan. Kau tengok dulu Echo. Itu je. Tapi tu fans sakit hati. Kau tengok dulu Echo bro. Kau tengok dulu Echo. Ada cakap, kuasa Echo lame lah. Jadi kita bagi kuasa yang lagi lame. Betul lah. Kau tahu lebih. Baca komik tu awesome dah. Adapt je. Alright. Seterusnya, kita ada soalan daripada Fat Kepit Loki yang bertanya, tekaan panelis, watak dan peranan Supergirl dalam filem Superman Legacy ataupun sekadar muncul selepas adegan kredit untuk Supergirl Woman. I think dia akan ada macam introduction dalam dunia Clark Kent. Ini adalah Clark Kent, dia kerja dekat Daily Planet. Ni ialah ni ialah girlfriend dia. Ni adalah pekerja co-worker dia. And then eventually ni adalah hidup dia sebagai Superman. And then dia ada Supergirl. And then dia ada Authority. Dia ada Justice League. So it will be just pengenalan. And then akan disambungkan di dalam siri Supergirl Woman of Tomorrow. Apa pendapat kau, Munif? There's no time kan? Kau nak lebih-lebih kan? Dia aku harap it'll just be a tease untuk the next movie. Macam dah habis the Superman movie tu, baru at the end tunjuk ada someone else tengah on the way datang ke bumi kan. So nanti bila Woman of Tomorrow barulah then you start with aku dah sampai bumi Clark, I'm gonna protect you. Kau dah jadi this mighty hero yang disanjungi, aku jadi tak ada peranan, aku jadi lost in a foreign world. Then they can kick off the events of Woman of Tomorrow. That's the best. Tak, kalau kau nak really include dia into the plot of James Gunn punya Superman sekarang saya dah aku rasa bawa dah 38 superhero dalam cerita. Macam mana nak sumbat siapa lagi dengan ada yang villain je pun dah berapa lah. So macam tak tahu sebelum dia jadi disaster kan. Okey lah tu, kena letak cap. Banyak ni cukup dah kot. Okey kot. Pasal Authority pun dia baru cast orang je tau, dia engineer. Mana lagi 6. So I think James Gunn pun tahu dia tak boleh sumbat banyak sangat into one film. Betul. Kalau dia jadi cannon fodder tak apa, datang just untuk mampus kan. Kena bunuh, kena squash dengan Brainiac semua geng-geng yang lagi sedozen hero tak penting kan. Then okay. Macam tu tak apa kan, ramai-ramai hero. Sedih lah kalau it's not like dia tak pernah buat Suicide Squad pun orang mati bodoh. Kalau Hawk Girl tu mati dalam 5 minit, yang Dora the Explorer tu janganlah bro. Alright, soalan seterusnya Fat bertanya, panelis rasa patutkah ada siri TV tentang pembinaan Jurassic Park dan semua masalah yang tak dapat dilihat yang telah timbul dalam tahun yang membawa kepada pembukanya, lebih kurang macam Monarch. Apa pendapat korang? Silakan.
I mean, that would be better than the bullshit belalang that they serve us. That would be so much better. Sebab itulah cakap. This is what I say, what I meant when I say it doesn't have to be bigger. Sampai kau tak ada otak, tak boleh turun. Kau tunjuk the origins of the park. And macam kau cakap, masa the promotional material untuk Dominion tu tunjuk on camping, dinosaur. Tunjuk on surfing, dia itu ada Mosasaurus kan. Kita just nak be immersed tau. So kau tunjuk macam mana everyday life affected by dinosaurs. Kau tunjuk macam mana the park tu, the real people yang di sebalik penubuhan park tu in the first place. So in fact yang pasal benda ni pun boleh ambil inspiration banyak from the novels tau. Pasal the pembinaan of the park apa semua. So Encik Pat keep it low-key. Dia with this one suggestion, kau dah lagi pandai than all the idiots untuk pegang IP for this show. So, lepas ni tak apa kejadah lah, lepas ni tak kot lah saya lipas pula ke, kau tak tahu lah. This would have been a way better series Monarch concept je ni. Fans confirm akan suka. But instead, they have a series. Apa yang dia buat is Camp Cretaceous animated series which aku enjoy until season 4 out of the blue. Jadi itu di series LGBT. Macam what the fuck. So inilah kualiti orang-orang yang tengah pegang the Jurassic Park punya IP sekarang ni. So the fans have better ideas. Hands down. Alright, seterusnya Fat Kepiloki bertanya, jadi adakah siri Daredevil Born Again ni akan fit into the multiverse saga ataupun ignorekan segalanya macam Diamut yang tidak dibincangkan langsung selepas filem Eternals? Macam kau tak tahu je. MCU Phase 4 dan 5 telah menunjukkan yang diorang don't even care about the whole world. Nak connect, apa connect? Tak payah connect. Connect kau. Dia pun benci connectivity. Dia pun tak suka benda ni. Benda ni membuatkan phase 1, 2, 3 berjaya. Bagus. Kita orang benci benda ni. Kita orang set up benda, lepas tu pergi mampus benda ni. Apa, Shang-Chi, gelang kau, berdenyut-denyut. It's a beacon, dia tengah panggil something. Pergi mampus. Lepas tu dia, ada benda tu jojol di tengah-tengah laut kat bumi ni. Apa ni? Pergi mampus. Lepas tu, Kang, ada banyak variant. Ramatat, Egyptian Pharaoh. Moon Knight dekat Egypt. Satu hieroglyph pun tak ada. Pergi mampus. So ni cara dia orang approach dia orang punya connected universe sekarang ni. So kau jangan berharap sangat. Buat sakit hati. Yeah, sadly, but yeah, that seems to be the trend di MCU sekarang. Maybe dia orang dah serik menang di box office kot. Dia orang nak rasa kekalahan. So Marvel baru ni diorang macam ni lah perasaan jadi DCU ya. Aku rasa lepas kegagalan The Marvel tu. Macam ni lah. Dah lah nama filem tu The Marvel. Lepas tu gagal kan. Macam ni lah perasaan jadi studio. Sekarang aku tahu. Macam sial dia. Alright. Kita masih ada 5 soalan. Seterusnya Syami bertanya. Boleh cerita tak pasal Black Panther series yang rumornya kata pasal Iron Fist versi akan muncul perempuan lah apalah. Jawapannya senang. Ini semua adalah rumor oleh Daniel RPK. So ini adalah spekulasi palatau. Aku malas nak cerita pasal bukan reality. Seterusnya ada juga soalan tentang Daniel RPK. Apakah pendapat anda tentang dia adalah spekulasi palatau? Malas nak cerita pasal mungkin tak betul pun. Hanya jual Ailio kepada korang yang senang percaya. Kata-kata Daniel RPK. Seterusnya kita ada soalan, panelis dah layan ke Ted series di Peacock? Yeah, it was kind of cool. First episode was agak panjang, 50 minit. Aku give up midway, tapi aku kembali. And then yes, the series got better and better. By the point yang dah habis, aku macam alamak, dah habis dah. So yes, I wish there is more of that. It's pretty good comedy. Dia macam apa Sam McFarlane punya yang family tu lah. Kalau kau boleh layan yang family tu, Family Guy. Kalau kau boleh layan Family Guy, then kau boleh layan Ted. Tapi kalau kau tak suka Sam McFarlane punya komedi, then kau takkan layan lah. Korang semua dah tengok Ted? Ada pendapat? Belum. Okay. Tengok movie. Kalau korang
thinking about it, yes, if you love Family Guy, definitely check out that TV series. Dia prequel Alright. masa muda, budak tu kat sekolah lagi. Pretty fun. Seterusnya, second last question, bilakah korang nak review Madam Web? Jawapannya, invite untuk press screening Madam Web dan gala premier pun tak dapat lagi. TikTok pun tak hantar invite lagi, Sony pun tak hantar invite lagi. Tapi aku cakap satu benda lah, dia punya embargo ialah 1 hari sebelum movie tu keluar. So that's how bad the movie is. Diorang tak kasih social media embargo is 1 hari sebelum, and then review embargo ialah beberapa jam kemudian. That is very bad, bro. Selalunya social media embargo is 1 week before ataupun the Monday before the movie comes out on that week. Ni sehari sebelum. Bila reaksi itu hanyalah sehari sebelum, and then review pun sehari sebelum. Oh, that's super bad. This movie is gonna be shit. But come for the cheeks, guys. Come for the cheeks and nothing else. I don't think it's gonna be enough. Alright, soalan terakhir adalah untuk kaki wrestling kita. Munif, silakan. Pasal The Rock catat Cody Rhodes untuk lawan Roman Reigns untuk WWE dekat WrestleMania. Apa pendapat kau? Aku dah agak soalan yang dikeluar. Pertama sekali, this untuk The Rock. Kata don't meet your idols. Itulah orang kata. Memang dia sangat-sangat selfish The Rock ni. Dia sebab dia macam mana benda-benda ni memang coincide tau. Sebab macam kau cakap ni, Cody Rhodes, kau ingat masa ligamen bahu dia koyak, injured pun dia wrestling Hell in a Cell. Dia wrestling non-stop untuk 2 tahun masa. And kalau orang yang tak tengok wrestling kan, kau kena faham, every week dia pergi different states tau untuk wrestle. Meaning dia on the road 365 days a year. Injury pula tak covered by insurance, kena bayar sendiri lah pasal it's a thankless job. Tapi bila dia jadi worth it, bila dekat WrestleMania kau dapat the main event title match, situ lagi penting match kau lawan, kau akan dapat duit yang lagi banyak. So untuk wrestler yang berkorban, patah belakang, wrestling, tak balik rumah, tak jumpa anak bini, touring the whole country for 2 years straight macam Cody Rhodes So dah nak WrestleMania ni, dia dah nak dapat that top slot punya match, which is dia punya payday. Tiba-tiba kau ada The Rock yang sekarang ni memang dah jadi box office poison. Dia lah menjahanamkan Mami punya franchise, dia lah menjahanamkan Fast and Furious punya franchise, dia lah menjahanamkan the DCU juga dengan insistence untuk jadi Black Adam and cancel Shazam. So, bila orang dah sedar, kau ni drama lebih, buat hal lebih, buat kepala tahu lebih, tapi movie tak buat duit. So, dia dah jadi box office poison. Aku rasa dia dah tak dapat job sangat kat Hollywood. Tiba-tiba datang menyemak balik kat wrestling. And to make it worse, UFC dengan WWE dah gabung under the parent company TKO. Tiba-tiba The Rock jadi board of director of TKO. Essentially, dia jadi one of the bosses of WWE. And orang lain berhempar pulas duk wrestling non-stop bertahun, kau jadi board of director, kau insert diri kau dalam match tu, tak, this match is mine. So it's bad on so many levels. Pasal apa tau, you were a wrestler, atuk kau was a wrestler, bapak kau was a wrestler, your cousins were wrestlers, you know how much this hurt. So kita berhempar pulas for that title match, sampai timer celaka datang sambar. And yet you do it to another wrestler. And the worst thing is that you were a Hollywood star berapa tahun, world's most richest man, benda semua, world's most richest actor lah, celebrity kan. You don't need the money. You know it will hurt Cody Rhodes. You don't even need the money. And yet as a board of director, kau insert diri kau dalam match ni, tutup puja rezeki orang. Macam, bangsat gila sia kau ni. Such a horrible human being. Benda ni is no joke. This is macam very detestable. Aku memang kecewa dia. For the longest time he was my idol. Tu boleh tengok dia buat hal Hollywood gaduh dengan Vin Diesel lah, ni benda dia buat kat DC lah, benda semua ni. But at least Hollywood Rock, whatever, he will always be a wrestling legend. Kan kau nak tarnish kau punya legacy as a wrestler juga dengan buat benda bodoh. So really F you lah Rock. F you. Aku harap dia kalah. That's all. Tak, he's the board of director.
He's the board of director. Dia boleh bagi tahu match tu skrip dia aku menang. Benda sama. Aku board of director. Dulu Vince decide tak apalah, kau ada boss kan. So dulu bila nak decide siapa kalah menang, at least bila kau ada boss, dia tengok kau punya merchandise banyak jual ke, kau punya fans reacting to you, are you charismatic enough, karakter kau best, in-ring performance bagus, rajin kerja. So sebab tu wrestler bila menang title walaupun scripted, dia pun nangis tau, betul-betul. Sebab it's not easy tau untuk menang. You do have to work. It is a battle backstage tau. So tapi bila kau imagine you are a wrestler, tapi you will also own WWE. Macam mana? Dia cakap macam kau manager bola sepak, kau pun player. Starting 11 aku. Ini macam kau jadi Perdana Menteri, tapi kau juga jadi Finance Minister lah kan? Yeah. Oh, fuck bro, fuck. Dia Perdana Menteri, minta izin dari Menteri Kewangan, luluskan tu Perdana Menteri. Dia macam tu lah. Dia macam tu. Yes bro, Rocky sucks. Sampai Seth Rollins terkejut. Kau bayangkan Reno duk cakap Rocky sucks. So, bila last kau dengar The Rock kena that chant kena boo? Sampai Seth Rollins tu cakap, I never thought I heard that. I never thought I ever hear that. Semua Rocky sucks. Memang kau tengok social media dia pun, kau tak pernah tengok semua post dia kena serang. He really killed himself and any goodwill yang dia ada among wrestling fans. Aku macam cannot brain apa yang tengah fikir by doing this. Just a really selfish, egotistical guy. Tapi bagi aku sebenarnya The Rock memang sengaja buat yang tu sebab dia dah play good guy dah lama. Lepas tu tak jadi kan. Filem pun tak laku selalu. So sebenarnya bagi aku zaman kegemilangan The Rock, masa aku start minat dia, masa dia jadi villain. Masa dia belasah toko, masa toko hero dia villain. So aku rasa dia fikir dia dah balik jadi good guy. So macam movie tak laku pun tak ada job, aku jadi kira macam top management kat WWE dengan UFC kan. So macam aku jadi balik ke zaman kegemilangan aku lah kan. Sebab sebenarnya kalau macam sama sekarang ni pun masih sesuai. Kalau orang benci kau punya rating naik. Macam nak cakap, haters yang naikkan kau macam Ali Syukri apa sebab apa. Bila orang benci kau, orang bercakap pasal kau. So The Rock tak nak orang lupa pasal dia. Ya, dia tak nak. Dia buat itu sebab dia egomaniac. So dia paling takut benda orang tak ambil kisah pasal dia. So bila jadi good guy, orang masih juga orang suka-suka tapi orang dah start macam pelan-pelan tak kisah pasal dia. So this is about time, dia kata biar dia jadi jahat balik. Macam Munif pun dah termakan dia ni. So dia, bagi aku dia percaya lah. Memang niat dia nak jadi orang jahat pun. Memang tu plan dia. Tapi kalau dia menang, kalau dia buat skrip dia menang, menyusahkan dia sebenarnya sebab dia kena komit. Bila ada title, kau kena datang tiap minggu lawan. So unless dia tak ada job kat Hollywood dah, boleh dah macam tu. Kalau dia kalah kan. Duan, tapi tu masa tu yang orang takut sekarang ni pasal apa? Macam kau cakap, kalau dia jadi champion, dia kan susahkan diri dia. Tiap-tiap minggu kena datang apa semua, betul tak? Masalah dia punya cousin Roman Reigns tu, dia memang dia pun bagi dia champion, crony kan, cousin dia jadi champion. Dia memang tak datang. Dia je datang bila macam sebulan sekali, 3 bulan ada 2 kali ke dia muncul macam tu. Tu macam tali pinggang tu duk tak ada macam what the F. So kau jangan ingat dia menang title tu dia akan datang tiap-tiap minggu. Dia akan fuck off. Tukar hati kita orang. Ini kita punya family yang punya tau. Orang takut sebab dah ada case tadi. Memang dia orang memang sial gila buat cetupat dia orang. Wow, kira basically grandma dia dah menang lah. Grandma dia dah dapat fuck Vince over for what what they did to his father. Wow, ni the ultimate kill bro. The ultimate kill, dia datang balik. Meta gila. Amat meta. Kalau korang tak tahu, korang patut tonton Young Rock Season 3. Korang akan dapat all the backstory kepada what's happening dalam WWE sekarang.
Alright guys, so aku rasa dengan itu berakhirlah segmen kita malam ini. Maybe kita patut buat sembang wrestling tu. Banyak agak fair wrestling. Itulah kan. Dengan itu aku rasa berakhirlah perbincangan kami ini. Join us next week di mana kita bakal menonton trailer-trailer terbaru daripada Super Bowl dan kita akan buat reaksi. So nantikan minggu depan. Have a great week guys. Jumpa lagi. Majulah Fandom. Untuk negara. Happy CNY guys. Enjoy the holidays. Bye.